Malaysia mahu penghantaran pesawat pejuang ringan FA-50M disegerakan. Sebelum admin bincang lebih lanjut, harap penonton setia Seraja Langit tengok berita ini sampai habis agar tidak gagal pemahaman. Dipetik sumber berita Defence Security Asia, Perdana Menteri Malaysia Dato' Sri Anwar Ibrahim mahukan proses penghantaran 18 buah pesawat pejuang ringan FA-50M yang diperolehi Malaysia daripada Korea Selatan dipercepatkan. Bercakap kepada wartawan Malaysia di Seoul, Korea Selatan pada hari terakhir lawatan kerja beliau ke negara Asia Timur itu, beliau mahukan proses penghantaran pesawat-pesawat pejuang ringan dibangunkan oleh firma Korea Aerospace Industries itu disegerakan. Kalau boleh dipercepatkan, kata Perdana Menteri yang juga merupakan Menteri Kewangan tetapi tidak menjelaskan dengan lanjut tempoh sepatutnya Malaysia menerima pesawat pejuang ringan itu. Kementerian Pertahanan Malaysia dan KAI menandatangani kontrak bernilai 4 bilion pada Mei tahun lepas ketika 5/2023 untuk memperolehi 18 buah pesawat pejuang ringan FA-50M. Ketika melawat kemudahan milik KAI di Korea Selatan September lepas, Menteri Pertahanan Dato' Sri Mohamad Khalid Nordin menyatakan bahawa proses pembinaan pesawat pejuang milik Malaysia itu telah pun mencapai 39%. TUDM dijangka menerima kumpulan pertama 4 buah pesawat FA-50M pada bulan Oktober 2026. Pesawat-pesawat FA-50M selebihnya akan diterima oleh TUDM secara berperingkat selepas itu dengan pesawat terakhir dijangka diterima pada tahun 2028. Sumber memberitahu Defence Security Asia sebelum ini bahawa buat masa ini kesemua 18 buah pesawat pejuang ringan itu akan beroperasi daripada pangkalan TUDM Kuantan. Pesawat pejuang ringan FA-50M milik TUDM ialah varian FA-50M yang paling moden dan berkeupayaan berbanding dengan varian lain yang diperoleh negara lain termasuk Korea Selatan dan beberapa negara di Asia Tenggara. Sumber memberitahu Defence Security Asia sebelum ini bahawa latihan juruterbang akan bermula pada awal tahun 2026 melibatkan 6 orang juruterbang untuk tempoh di antara 3 hingga 6 bulan. Ia akan meliputi dengan latihan menggunakan simulator. Latihan itu akan dilaksanakan di sebuah pangkalan udara tentera udara Korea Selatan di Gwangju, negara Asia Timur itu. Latihan intensif itu akan menggunakan pesawat latihan lanjutan T-50 Golden Eagle yang dibangunkan secara bersama di antara Korea Aerospace Industries dan Lockheed Martin dari Amerika Syarikat. Hanya selepas latihan menggunakan pesawat latihan lanjutan T-50 Golden Eagle itu, mereka juruterbang TUDM akan beralih untuk mengendalikan pesawat pejuang ringan FA-50M sebenar yang diperoleh negara, kata sumber itu. Antara perbezaan utama di antara varian FA-50M milik Malaysia dengan varian lain ialah pesawat pejuang ringan milik TUDM itu antara lain bakal dilengkapi dengan Radar Aktif Elektronicari Skanit Arai atau AESA dan pelbagai komponen elektronik terkini serta peralatan mengisi minyak di udara. Varian FA-50M yang bakal dimiliki oleh TUDM itu juga akan dilengkapi dengan kemampuan untuk melancarkan peluru berpandu dan bom berketepatan tinggi. Pesawat FA-50M milik Malaysia juga akan dilengkapi dengan port sasaran atau Sniper Advanced Targeting Port yang dibangunkan oleh firma pertahanan Amerika Syarikat, Lockheed Martin. Port sasaran Sniper ATP seberat kira-kira 200 kilo itu memberikan penggunanya kemampuan yang telah dinaik taraf untuk mengesan dan mengenal pasti sasaran serta pengawasan berterusan untuk semua misi dilaksanakan termasuk bantuan rapat untuk pasukan-pasukan darat.